Sekarang kamu pergi siasatlah siapa yang pergi letak pistol mainan itu dengan dadah 305 gram dalam kereta Yusof Router itu. Kamu buat apa ni? Malam pejabat peguam negara membuat kenyataan bahawa mereka akan merayu keputusan kes di mahkamah tinggi berkenaan Yusof Rauter. Kes yang polis jumpa cannabis atau ganja 305 gram dalam kereta dia dan pistol tiruan itu. So mereka nak merayu supaya Yusof Router ini dihukum mati ataupun dipenjara seumur so, hidup dengan sebatan ya eh, tuan-tuan eh. Pejabat eh, Peguam Negara ini. Uh, kamu ada kes kamu apa orang kata apel ada kes kamu lepas. Macam dulu ada satu kes uh, apa yang melibatkan seorang ahli politik itu 47 kes kamu sendiri yang apply kepada mahkamah supaya dia dilepas 47 kes dulu itu sekarang kes usul rata dia kamu tidak dapat membuktikan pendakwaan kamu secara prima facie lepas itu kamu tak puas hati kamu apply kamu appeal lagi pula ke mahkamah rayuan dan dulu juga kes edendum itu pun sama kes edendum Datuk Najib eh? dia dah dapat edendum itu mahkamah rayuan pun telah membuat keputusan edendum itu ada dan sepatutnya kamu laksanakanlah dendam itu. Benarkan dia ditahan di rumah. Ini kamu apa orang kata memanjangkan masa lagi untuk appeal ke mahkamah persekutuan pula. Eh? Dan ini baru-baru ini saya nak tanya kamu. Eh? Ada satu kes ni. Bukan 305 gram dadah. 2 tan dadah. 2 tan kokain. di mahkamah tinggi Kelang ke? Pihak pendakwa raya lah. Di bawah pejabat peguam negara lah ini gagal membuktikan prima facie kes itu. Orang yang dituduh itu uh, yang mengedar dua tan dadah itu lepas. Uh, so saya nak tanya kes itu kamu rayu ke tidak atau dia lepas ke macam mana? Bagi tahu kepada rakyat, rakyat nak tahu. So kes 305 gram Yusof Router ini kamu appeal, cepat aja keluar kenyataan. Yang kes dua tan kokain tu kamu appeal ke tidak? Benda-benda inilah kita nak tengok Anwar Ibrahim. Kalau kamu nak apa orang kata buat reform betul-betul? rasuah. kamu kena adil kepada semua orang. Kalau kamu nak tangkap, bukan sekadar tangkap dan dakwa eh. Orang-orang pembangkang aja berku dia dakwa dia rasuah dan sebagainya. Kamu kena tangkap dan dakwa ahli-ahli politik yang menyokong kamu juga. Barulah gaya tengok kamu ni betul-betul nak reform. Ini tidak. Bila kena balik orang kamu dakwa. Tapi bila kena balik kawan-kawan kamu, eh tiba-tiba je lepas dan sayap eksekutif sendiri. Peguam negara ni dia bawa eksekutif eh, yang telah apply supaya orang itu dilepas. Dan apa yang rakyat nak adalah supaya pihak polis dan juga pejabat peguam negara menyiasat dan mendakwa. Siapa yang pergi letak dadah dengan pistol mainan itu, pistol tiruan itu dalam kereta Yusof Rauta. Dia dah buat laporan polis. Apa jadi dengan laporan ini? dan adakah kamu menyiasat atau tidak eh? ha, so itu yang kita nak tahu kalau ada yang kena anaya eh? ataupun kalau Yusof router ini dia anaya dan ada orang frame dia kamu nak menyiasat Yusof router kamu dah siasat pun dan kamu dah letak pun dia dalam penjara sekarang ni dah 9 bulan eh sebelum dia dilepas dan pergi bebas minggu lepas sekarang kamu pergi siasatlah Siapa yang pergi letak pistol mainan itu Dengan dadah 305 gram Dalam kereta Yusof Router itu Kamu buat apa ni So saya nak cakap macam ni lah eh, Kepada pendakwa raya, pendakwa raya uh, Atau peguam-peguam Di pejabat peguam negara Atau peguam negara sendiri eh. Saya tak mau cerita pasal Teknikaliti undang-undang, hujah-hujah undang-undang Itu saya serah kepada kamu Dan saya serah kepada peguam uh, Router Dan juga kepada kebijaksanaan mahkamah eh. Saya nak cakap daripada segi kemanusiaan lah eh. Uh, so saya nak tanya kamu eh. Uh, kamu kena fikirlah saya ingat eh. Go back to why do you want to be a lawyer in the first place dulu eh. Kenapa kamu nak jadi peguam. Dan kenapa kamu start off nak jadi pendakwa raya in the first place eh. Saya rasa eh, kamu jadi peguam dan kamu jadi pendakwa raya dulu sebab kamu nak menentang pengenayaan eh. Kamu nak prosecute pemangsa-pemangsa dan kamu nak protect ataupun kamu nak lindungi mangsa-mangsa ini daripada kejahatan di dunia ini. Maksudnya kamu tak nak ada orang anaya lah. So you go back to that reason lah. Dan kalau kamu nampak dalam isu ini ada elemen-elemen orang itu dianaya atau seseorang itu menjadi mangsa, maka kamu have to go back to your conscience lah. Kalau kamu kata kamu hanya mengikut arahan tetapi knowingly dalam hati kamu, kamu tahu budak ini atau orang ini tidak bersalah dan dia telah dianaya. Kalau macam itu, kamu pun terlibat sama. Dan bila kita mengenai orang ini, kifarah dan karmanya akan balik-balik. Kalau kamu tidak dibalas di dunia ini kamu akan dibalas di akhirat nanti so ingat benda itu you have to do the right thing lah with regard to case yusof router ini